Baik, hari ini bersama dengan Datuk Aaron Aziz. Cabaran, lagu kuat dengar ke? Katang pertama. Ikan cicah budu. Ikan masak budu. Ikan cicah budu. Ikan cicah budu. Ikan cicah budu. Bukan budu, budu. Putu. Budu. Budu. Ikan cecah budu. Mutu. Akok panas. Akok panas. Atok panas. Akok, akok. Akok panas. Panan. Panas, panas. Yeah. Akok panas. Sata panggang pedas. Sata. Kakak tak nak pedas. Sata. Dat, dat. Sata. Saya. Sata. Sasha. Sata. Sana. Sata. Okay. Nasi dagang Mak Lima. Nasi. Saya nak panggil Mak. Nasi. Nyanyi. Gaji. Nasi. Hanyi. Nasi. Laci. Nasi. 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 Saji. Saji. Nasi. Roti titap. Roti titap. Roti kicap. Titap. Roti ketam. Titap. Titap. Ketam. Titap. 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 Tam. Tap. Tap. Titam. Apa? Apa tu titam? Manis sekali. Roti sedap, makan sikit. Betul. Ha. Betul. Roti sedap, manis sekali. Makan sikit. Manis sekali. Roti sedap, panas sikit. Tangan dah dekat depan. Tak dengar apa dia? Roti titap manis sekali. Ya Allah. Tak tahu tu titap apa benda titap. Okey, Datuk Aaron Aziz memang sporting kami lah. Tengok All Star panggung. Thank you, Datuk. Thank you, thank you, thank you.